Okey, baik. Assalamualaikum, bersama dengan saya Naim T. Dan kalaulah Fazura dan juga Fatah Amin tak boleh nak move on, saya pun sebenarnya tak boleh nak move on daripada kejayaan pasukan memanah Malaysia. Yeay! Kita ada Juaini, kita ada Sasarita dan juga Nur Rizah. Tahniah sekali lagi, dan kita nak bagi peluang lah sebenarnya kepada semua pemanah-pemanah negara yang telah pun berjaya pingat, memenangi pingat emas, pingat perak untuk Malaysia, sukan si Kuala Lumpur 2017. Jadi nak bagi ucapan kepada semua penyokong-penyokong yang terus menyokong pasukan Malaysia. Tapi ada cara dia. Okey. Setiap seorang hanya satu patah perkataan. Kazanullah. Saya berterima kasih kepada rakyat Malaysia kerana sentiasa menyokong dan mendoakan kami atlet memanah atlet memanah Malaysia terus menyokong kami Malaysia boleh. Tahniah sekali lagi kepada pasukan negara, pasukan memanah negara untuk sukan si Kuala Lumpur 2017. Harap di Filipina nanti kita dapat membuat kejayaan yang sama ataupun lebih bagus daripada apa yang ada sekarang. Terima kasih dan juga tahniah sekali lagi. Okay.